Yeah. Oh my. Tao bơi. Biển bắt bơi. Là cái biển bằng cá đấy. Thì biển bằng cá mà. Tinggal. Hah? Dia yang warna lagi bok di lah. Bok lah. Oh, ada Papua kan? Hmm, lagi bok di Dua boh. Mình có con nó lập phần này cái chưa.
buka lampu. Cocok lampu. King gelang ah. Lebih yang betara deh. Hah? King gelang lebih yang betara deh. Ade. Ya ade para deh ya kata. Betah dah lo. Dah lo ridil. Dengan jarak tu boleh biang bina. Dia jawab apa? Apa kerja betul le, apa? Oh my, kau biar pa. Gor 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 gor. Pa merah biar pa. Anak memperhati masih. Bebat anak aku dah ambil biang mata lah. Aduh. Pakai kereta.
Biar gam tu. Biar nang lagi aje mati. Ya. Umak umak dah wabah ke. Nama dia hebat tak? Hmm? Malah bau geluk macam ni. Iya ke putih?